kejadian gempa yang semakin kerap berlaku sebenarnya merupakan satu ancaman buat negara Malaysia mungkin tidak terletak di tengah-tengah lingkaran api Pasifik namun kedudukan negara ini yang berhampiran zon subdaksi Sunda menjadikan ancaman gempa bumi mega sesuatu yang tidak boleh dipandang ringan Gempa Mega Sunda menunjuk kepada gempa bumi berskala yang sangat besar yang berpotensi Berlaku di zon subduksi antara plat Indo-Australia dan plat Eurasia, terutamanya di kawasan barat Sumatera. Sejarah telah membuktikan bahawa gegaran dari gempa bumi besar di kawasan ini seperti gempa Sumatera 1833 dan gempa Lautan Hindi 2004 bukan sahaja memberi kesan kepada Indonesia, malah turut dirasai di Malaysia khususnya di pantai barat semenanjung, Sabah dan Sarawak. Astrolab Membawa Anda Risiko Gempa Mega Sunda Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab Sekilas fakta Gegaran gempa bumi mega di zon subduksi Sunda atau Sunda Megatrust bukan sekadar ancaman teoritis bagi Malaysia Walaupun negara ini terletak di luar lingkaran api pasifik Analisis geologi terkini menunjukkan bahawa kesan seismik dan hidrodinamik daripada aktiviti tektonik di Selat Sunda berpotensi mencetuskan kesan domino yang mengancam keselamatan 12.8 juta penduduk di kawasan pantai barat semenanjung Malaysia. Kajian oleh Jabatan Mineral dan GeoScience Malaysia mendedahkan bahawa gegaran dari gempa bermagnitud 8.5 dan ke atas di zon ini boleh mengaktifkan sesar-sesar kuno di bawah tanah Malaysia, sekaligus meningkatkan risiko keruntuhan infrastruktur kritikal. Salah satu risiko paling besar yang perlu diberi perhatian ialah ancaman tsunami. Gempa mega di zon Sunda berpotensi mencetuskan tsunami besar seperti yang berlaku pada tahun 2004 apabila ombak setinggi 6 meter melanda kawasan Kuala Muda Kedah. Walaupun semenanjung Malaysia dilindungi sebahagiannya oleh Pulau Sumatera, negeri-negeri di utara dan barat tetap terdedah kepada ancaman tsunami, terutamanya kawasan berpantai rendah seperti Perak dan Pulau Pinang. Kajian juga menunjukkan kawasan ini berisiko tinggi sekiranya berlaku gempa mega di zon tersebut. Selain itu, gegaran kuat dari gempa di Sumatera boleh mengaktifkan sesar-sesar kuno semenanjung Malaysia seperti sesar Bukit Tinggi dan sesar Kuala Pilah. Beberapa kejadian gempa tepatan dengan magnitud sederhana pernah direkodkan, menyebabkan keretakan bangunan dan kebimbangan awam. Ini membuktikan bahawa walaupun Malaysia jarang mengalami gempa bumi besar, risiko tetap wujud dan tidak boleh diabaikan. Ancaman dan risiko gempa di rantau Asia Tenggara mengingatkan kita kepada peristiwa 2004 di mana tsunami Lautan Hindi berlaku apabila plat India menjunam ke bawah plat Burma dan mencetuskan gempa bumi berukuran 9.1 magnitude. Tsunami ini memberi kesan kepada 14 negara termasuk India, Indonesia, Malaysia, Maldives, Myanmar, Somalia, Sri Lanka, Thailand, Bangladesh, Afrika Selatan, Madagaskar. Kenya, Tanzania dan Seychelles dengan mengorbankan sekitar 230,000 orang dan menyebabkan lebih setengah juta orang kehilangan tempat tinggal. Lebih 15 bilion dolar Amerika bantuan diberikan telah dikumpul di peringkat antarabangsa membantu kawasan yang terjejas membina semula. Selepas tragedi ini, sistem amaran tsunami Lautan Hindi telah dibangunkan dan mula beroperasi pada tahun 2006. Sistem ini menggunakan penderia tekanan dasar laut untuk mengesan gempa bumi dan menghantar maklumat ke pelampung permukaan yang seterusnya memindahkan data ke satelit dan pusat kawalan di darat. Sebanyak 10 pelampung penilaian dan pelaporan tsunami laut dalam DAL, telah dipasang di Lautan Hindi. Selain itu, penyedia perkhidmatan amaran tsunami serantau telah diwujudkan di Australia, India dan Indonesia bagi mengendalikan nasihat tsunami bagi rantau lautan Hindi sistem amaran awal ini terbukti berjaya mengurangkan kematian dan kerugian ekonomi akibat bencana namun tahap kesiapsiagaan masyarakat dan penyelenggaraan sistem masih menjadi cabaran di beberapa negara di Malaysia, sistem amaran awal tsunami kebangsaan telah diwujudkan dan diintegrasikan dengan pusat amaran antarabangsa dengan 83 siren dipasang di seluruh negara untuk memberi amaran kepada orang ramai apabila ancaman dikenal pasti. Kerentanan infrastruktur di Malaysia juga menjadi faktor utama mengapa negara ini perlu risau dengan gempa mega Sunda. Kebanyakan bangunan lama tidak direka untuk menahan gegaran kuat kerana piawaian bangunan tahan gempa hanya mula dilaksanakan selepas tahun 2017. Kejadian seperti gempa Ranau 2015 di Sabah yang merosakkan sekolah, rumah dan infrastruktur membuktikan bahawa impak gempa bumi boleh menjadi sangat serius walaupun pusat gempa berada di luar negara. Dari sudut ekonomi dan sosial, gempa mega boleh mengganggu rantaian bekalan global, merosakkan pelabuhan penting seperti Pelabuhan Klang dan mencetuskan krisis kemanusiaan. Industri pelancongan pantai juga berisiko musnah akibat tsunami, sekaligus memberi kesan kepada ekonomi negara. Walaupun Malaysia telah membangunkan peta bahaya seismik dan memasang stesen pemantauan gempa, tahap kesedaran awam dan latihan kecemasan masih rendah. Ramai penduduk tidak tahu tindakan segera yang perlu diambil jika berlaku tsunami atau gegaran menjadikan risiko korban jiwa dan kerosakan harta benda lebih tinggi. Lebih memimbangkan, berdasarkan kajian terkini oleh pakar seismologi dan institusi seperti BMKG dan BRIN Indonesia, gempa Mega Sunda memang berpotensi besar untuk berlaku dan kini hanya menunggu masa. Segmen Megatrust Selat Sunda dan Mentawai Seberut berada dalam keadaan seismic gap iaitu kawasan yang sudah ratusan tahun tidak mengalami gempa besar. Tekanan tektonik yang semakin tinggi di zon ini boleh dilepaskan dalam bentuk gempa mega pada bila-bila masa dengan kekuatan dianggarkan antara 8.7 hingga 9.1 magnitude. Tsunami setinggi 20 meter di pesisir selatan Jawa dan ombak hampir 2 meter di pesisir utara Jakarta juga diramalkan boleh berlaku. Walaupun tiada siapa dapat meramalkan tarikh tepat kejadian, para pakar seismologi sepakat bahawa persoalannya bukan lagi jika, tetapi bila gempa mega ini akan berlaku. Gempa mega Sunda bukan sekadar ancaman kepada Indonesia, tetapi juga kepada Malaysia. Risiko tsunami, pengaktifan sesar kuno, kerosakan infrastruktur dan kesan ekonomi serta sosial jangka panjang adalah realiti yang perlu dihadapi. Malaysia perlu memperkukuh piawaian bangunan tahan gempa, sistem amaran tsunami, latihan kebencanaan dan kerjasama serantau untuk pemantauan sismik. Kesedaran, kesiapsiagaan dan tindakan awal adalah kunci untuk mengurangkan risiko dan impak gempa mega sunda kepada negara dan rakyat Malaysia. Berikan pendapat anda. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.